Antara kerja timeline untuk kahwin dengan membiarkan jodoh lagu tu je, mana lagi elok? Kalau nak lagi elok, tak ada masalah. Dah kahwin pun tak apa. Nah, jadi kita sebut timeline-timeline lah kahwin-kahwin ni. Dia keperluan manusia. Nah, yang jadi payah kahwin ni, ni masyarakat tu sendiri. Sebenarnya Islam tu begitu mudah nak kahwin. Kita kenal apa ni, beritahu saja. Saya minat kat awak. Kalau awak minat kat saya, kita berumah tangga. Kalau awak setuju, saya tak rombongan peminangan. Faham tak? Nah, tu je Islam simple. Ah, apa pun jawab, okey, saya pun minat kat awak. Gitu saja. Nah, tapi sekarang banyak sangat gini gini gini. Kita pula kadang-kadang hilang pedoman. Pedoman-pedoman para sahabat, para ulama, nabi-nabi kita tak ikut. Arti-arti pula dah. Nah, pedoman ni begini. Kita baca matalah yang nak tiru sama. Siapa ada timeline dah begitulah begini. Nah, benda yang simple sangat. Jadi kalau kita rasa kita nak kahwin cepat sekarang, satu keperluan, beritahu dia. Nah, sekarang ini begitu kompleks dah. Kerana panduan-panduan kadang-kadang tidak lagi daripada pandangan-pandangan ulama, tapi ambil daripada filem drama, ambil daripada rancangan dalam televisyen. Nah, dia buat slot-slot. Jadi kita terikut-ikut, jadi macam banyak sangat dia punya prosedur untuk perkahwinan. Neh. Perkahwinan benda yang sangat mudah. Neh. Kira molek, kenal molek, nikahlah. Mak ayah jangan nak buat susah-susah. Neh. Ha.